Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat datang. Terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang hadir pada petang ini bersama dengan saya yang berhormat Adun Tiaja YB Sanria Eng. Okey, petang ini saya akan mengadakan sidang media kaitan dengan isu bencana alam ya di FT185 Jalan Simpang Pulai Cameron Highland daerah Kinta ya, dalam kawasan Dun Teja dan Parlimen Gopeng lah. Okey, kami baru sebentar tadi telah melawat di lokasi kejadian lah, bersama YB Satria dan juga pihak JPR Perak ya. Okey, kejadian telah berlaku sekitar pukul 3 petang semalam ya. Semalam di mana berlakunya apa kita panggil kepala air ataupun limpahan air daripada atas bukit kerana hujan lebat. Waktu hujan lebat sehingga menyebabkan tembok penghadang tersebut telah pecah dan hanyut ke atas jalan raya lah. Okay. Dan setelah saya mendapat maklumat semalam, kita telah maklum kepada pihak JKR Perak dan mereka telah bergegas ke tempat kejadian untuk yang pertama untuk menjaga keselamatan ya. Okay. Alhamdulillah semalam ada empat agensi lah yang terlibat peringkat awal untuk membersihkan lokasi kejadian selain daripada JKR Perak dibantu oleh pihak bomber ya, pihak PDRM dan pihak konsesi jalan samalah iaitu apa ni Belati Wangsa ya. Air yang deras mengalir atas bukit itu berlaku dalam tempoh sejam ya. Dan sekitar pukul 5 petang trafik dah mula boleh bergerak lah daripada kedua-dua belah arah ya. Tidak ada berlaku apa-apa kemalangan jiwa termasuk kenderaan. Okey, saya telah berbincang dengan pihak JKR negeri. Ada dua langkah lah yang kita ambil, akan ambil segera. Dari segi jangka pendek, kita akan segera membaik pulih tembok batu tersebut ya. Dengan anggaran kos lebih kurang RM20,000 sahajalah, yang mana pihak JKR negeri akan memohon daripada peruntukan federal lah, daripada pusat. Itu jangka pendek lah kita nak selesaikan segera. Kemudian dari segi jangka panjang, kita akan pihak JKR akan melantik khidmat perunding reka bentuk ya, untuk membuat analisis reka bentuk yang sesuai lah, supaya tembok yang akan dibina selepas ini lebih kukuh lah. Dan kita bimbang sekiranya kejadian tersebut berulang, apatah lagi jika berlaku di waktu malam ya, kita bimbang akan berlaku kemalangan yang boleh mengorbankan nyawa ya. Apatah lagi kawasan tersebut agak gelap lah ya. Dan kita juga bercadang untuk menambah ciri-ciri keselamatan di kawasan tersebut termasuk memasang papan tanda amaran dan mungkin juga kita akan memasang satu macam spotlight lah yang menghala kepada air terjun tersebut, yang mana sekiranya berlaku limpahan air yang luar biasa di waktu malam ataupun waktu yang agak gelap, pengguna boleh nampak lah dengan lebih jelas. Okey, setakat ini itu sahaja maklumat yang boleh saya sampaikan.